Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya berkongsi panduan transfer in dan transfer out guru atau murid dalam VLE Frog. Cara-caranya iaitu login sebagai ID admin. Tunggu. Dan seterusnya, anda klik pada butang ini iaitu Resource Manager. Seterusnya, klik pada bahagian Applications. Scroll ke bawah dan anda akan jumpa butang Users. Setelah klik butang Users, anda akan dibawa kepada paparan Student. Okay. Saya terpaksa kecilkan skrin sebab di bawah ini ada data pelajar-pelajar saya. Okey, jika klik export, anda boleh exportkan data dan pastikan copy dahulu nombor IC pengutu untuk membolehkan anda membuka fail Excel tersebut. Untuk transfer in ataupun out, klik pada bahagian Users. Seterusnya, pada bahagian Choose Options, boleh pilih sama ada Reset Password ataupun Enable ataupun Disable User ataupun Transfer User. Klik Transfer User untuk transfer dan pilih jenis user sama ada student ataupun parent ataupun teacher. Biasanya kita akan, saya bagi contoh, teacher. Kemudian, typekan nombor IC ataupun ID. Kemudian, pilih option yang berkenaan sama ada transfer out. Sekiranya untuk mengeluarkan data guru tersebut ke sekolah lain. Manakala klik transfer in, sekiranya kita ingin memasukkan data guru tersebut setelah sekolah lama transfer out guru berkenaan. Dan akhir sekali klik verify. Saya tak boleh tunjukkan di sini sebab bila saya klik verify, dia akan keluar data bersama nombor IC guru tersebut. Okey. Jadi saya harapkan video saya ini dapat membantu guru-guru berkenaan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.